Hai semua, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Teacher Seronok, guru dalam program MNC awal. Hari ini kita akan belajar dan berbincang tentang topik yang sangat menarik, iaitu sensory board. Sensory board sangat sesuai untuk anak-anak kecil kita yang sedang membina kemahiran perkembangan awal dari motor halus, kognitif hingga kepada deria sentuhan. Apa itu sensory board? Sensory board adalah papan yang kita reka dengan pelbagai bahan untuk merangsang deria anak seperti sentuhan, penglihatan dan kadang-kadang pendengaran. Aktiviti ini penting terutamanya untuk kanak-kanak yang mengalami kelewatan perkembangan autism atau masalah deria. Okey, di depan saya ada beberapa bahan yang kita gunakan di dalam sensory board. Yang pertama kita ada pom-pom, bubble wrap, straw, cotton bud, ni butang, kita ada kapas dan juga batang aiskrim. Kita ada juga jaring untuk buat apple tu. Okay, ni pom-pom. Kita letakkan pom-pom satu demi satu di atas board.